Ke Artian Sabah untuk Lintar Langsung bersama Muhammad Diah Syahlan. Baik, terima kasih Nazri Dian Kesaburi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Penganjuran karnival jualan pengguna sejajar hasrat kerajaan menangani kos sara hidup rakyat selain fokus utama inisiatif dilaksanakan kerajaan. Ketua Menteri Datuk Seri Haji Muhammad Syafie Haji Abdal berkata ia sekaligus mewujudkan lebih banyak permintaan terhadap barangan dan perkhidmatan keluaran tempatan. Dato' Syafie bagaimanapun berkata bagi menjayakan usaha itu, semua pihak perlu berganding bahu untuk menjayakan kempen berorientasikan kepenggunaan terutama dalam mempertingkatkan pembelian barangan buatan Malaysia. Pada masa sama, masyarakat seharusnya membuang sikap tidak yakin terhadap barangan keluaran tempatan, sebaliknya membeli barangan tempatan kerana kualitinya setanding barangan luar negara. Beliau berucap dalam karnival pengguna Jom Beli Barangan Malaysia Peringkat Negeri Sabah di Padang Bandaran, Sandakan. Teks ucapan beliau dibacakan Menteri Belia dan Sukan, Datuk Pong Min Fong. Majlis perasmiannya disempurnakan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail. Datuk Syafie turut menasihati pengguna agar bijak berbelanja mengikut kemampuan masing-masing serta berbelanja mengikut keperluan. Buat julung kalinya, Kementerian Pelajaran dan Inovasi Sabah akan menganjurkan Karnival Pendidikan Kejaya 2019. Karnival dengan kerjasama Yayasan Sabah itu akan diadakan di perkarangan Menara Tun Mustafa, Kota Kinabalu bermula 3 hingga 5 Mei ini. Dalam sidang media di Kota Kinabalu, Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah, Dato' Dr. Yusuf Yaakob berkata pihaknya menyasarkan kehadiran 20,000 pengunjung sepanjang 3 hari karnival itu berlangsung. Katanya sebanyak 160 institusi pengajian tinggi awam dan swasta telah pun mengesahkan penyertaan dalam karnival pendidikan kerjaya tersebut. Selain membolehkan pelajar lepasan SPM dan STPM memilih institusi pengajian tinggi untuk melanjutkan pelajaran, golongan pencari kerja juga boleh memanfaat karnival tersebut menerusi penyertaan lebih 20 agensi dan syarikat yang menawarkan pekerjaan. Turut terlibat 40 jabatan dan agensi kerajaan yang akan mengadakan pameran berkaitan. Pembangunan kawasan batu karang Floating Coral Bar di Taman Tun Mustafa Pitas sebagai destinasi ekopelancongan Sabah bukan sahaja mampu meningkatkan sumber pendapatan penduduk setempat, malah merancangkan lagi pertumbuhan ekonomi negeri menerusi sektor pelancongan. Yakin dengan potensi kawasan batu karang ini yang dahulunya dikenali sebagai Batu Timbul, Pengerusi Persatuan Pelancongan Supirak Pitas, Mokhtar Amirul berkata, kerjasama penduduk setempat amat diperlukan dalam menjadikan Floating Coral Bar sebagai tarikan pelancong ke daerah Pitas. Saya yakin dan percaya dengan penglibatan semua pihak termasuk komuniti kampung, saya yakin dan percaya ianya akan menjadi satu destinasi pelancongan yang boleh dikenali di mata dunia. Beliau ditemui pemberita selepas menandatangani memorandum persefahaman MOU bagi pembangunan Floating Coral Bar di Pitas. MOU yang ditandatangani Mokhtar dan timbalannya Sulaiman Bakrin bagi pihak komuniti setempat dengan pengarah Archangel Borneo Holiday Victor Tan Vui Kiong dan pengurus pemasaran dan operasinya Alina Aying Kisus disaksikan isteri Yang di-Pertuan Negeri Toh Puan Haja Nurlidah Tan Sri RM Jasni. Toh Puan Haja Nurlidah kemudiannya turut melawat Floating Coral Bar yang mula beroperasi awal tahun ini bersama-sama pengerusi Yayasan Nur Jauhar, Haji Alhamra Tun Juhar serta rombongan. Turut hadir Pegawai Daerah Kudat Sabdin Ibrahim dan Pemangku Pegawai Daerah Pitas Haji Bakri Haji Nanun. Seorang wanita bersama bayinya yang mengemis di jalan pesisiran Highway Tawau merupakan antara 45 pendatang asing tanpa izin parti yang ditahan Jabatan Imigresen Tawau di sekitar bandar itu Khamis lepas.
Dalam kejadian pukul 12.30 tengah hari itu, wanita berusia 30-an yang menggendong bayi 3 bulan terbabit bertindak berani melarikan diri ke laut selepas menyedari kehadiran anggota pihak berkuasa yang menjalankan op sapu di kawasan berkenaan. Penolong pengarah imigresen Tawau, Abdul Samad Wahab berkata, seramai 45 warga Filipina terdiri daripada seorang lelaki dewasa, 19 wanita serta 13 kanak-kanak lelaki dan 12 kanak-kanak perempuan berumur antara 3 bulan hingga 89 tahun ditahan. Kesemua mereka ditahan di bawah Seksyen 6-1-C Akta Imigresen 1969-1963. Mereka kini ditahan di pusat tahanan sementara untuk tindakan selanjutnya. Sekolah Menengah Agama Negeri Sman Toh Puan Hajar Rahmah dinobatkan Johan keseluruhan pertandingan Ihtifal Ilmu peringkat Negeri Sabah kali ke-31, manakala Naib Johan dan tempat ketiga masing-masing di sandang Sman Papar dan Sman Kunak. 8 acara dipertandingkan iaitu tilawah Al-Quran, hafazan Al-Quran, syarahan bahasa Arab, Inggeris dan Melayu, kuis, khat dan debat ala parlimen. Menurut Timbalan Pengarah Pendidikan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah, Jahins, Ustaz Haji Awang Umar Haji Pangeran Ghana, 15 peserta terpilih akan mewakili Jahins ke pertandingan tersebut di peringkat kebangsaan yang akan berlangsung di Kuala Lumpur, Ogos depan. Setiap tahun Negeri Sabah telah pun mengantar wakil dan di peringkat kebangsaan kita juga telah memenangi beberapa acara seperti syarahan bahasa Arab, Al-Quran dan debat. Itu kita sudah berjaya. Dan pada tahun ini kita berharap calon-calon yang akan mewakili Sabah ke peringkat kebangsaan ini juga akan membuat cabaran yang lebih besarlah kita harapkan. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan Majlis Ihtifal Ilmi Sman Jahins peringkat Negeri Sabah di Dewan Sman Keningau. Ustaz Haji Awang Omar berkata Ihtifal Ilmi bertujuan mengasah pengetahuan pelajar dalam bidang yang dipelajari. Dalam usaha meningkatkan motivasi pelajar khususnya di luar bandar, Pejabat Pendidikan Daerah PPD Tuaran dengan kerjasama 20 rakan strategi melaksanakan program Rakan Strategi CSR C360 at Community melibatkan para pelajar dari 4 sekolah dalam daerah Tuaran. Menurut pengarah program Stanley Misun, 4 sekolah terlibat ialah Sekolah Kebangsaan SK Gontung, SK Wangkot, SK Gaya Ratau dan SK Rungus. Tidak lain dan tidak bukan untuk terus mewar-warkan lagi program seperti begini di platform yang lebih tinggi agar lebih banyak NGO, kementerian, jabatan dan juga syarikat swasta dan orang persorangan untuk membantu program-program seperti begini. Beliau ditemui pemberita RTM dalam program tersebut di SK Rungus Tamparuli. Pelbagai aktiviti diadakan sepanjang 2 hari program ini termasuk eksplorasi kerjaya, kuliah moral, pemeriksaan kesihatan, perkhidmatan gunting rambut, ceramah dan perkongsian pintar daripada jabatan dan agensi kerajaan selain bengkel orkestra muzik bambu, jahitan dan kraftangan serta aerodance. Turut diadakan penyerahan sumbangan rumah kontena kepada sebuah keluarga kurang berkemampuan di Kampung Rungus dan sebuah van kepada SK Bantayan Tamparuli. Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am Negeri Sabah turut menyumbangkan kerusi roda dan tongkat kepada penduduk memerlukan. Program murni tersebut turut disertai 23 pelajar UMS diketuai pensyarah kanan Sains Sosial dan Pusat Co-Curriculum Malangan Tamparuli Dr. Peter Wu. Sukan berupaya menjadi wadah memupuk semangat kerjasama berpasukan dalam sesebuah organisasi. Pengarah Penyiaran Sabah Melina Zia Datuk Julaspi berkata adalah wajar aktiviti sukan dijadikan amalan dalam sesebuah organisasi kerana ia juga dapat membentuk kaki tangan yang sihat dan cergas. Berucap merasmikan pertandingan pingpong tertutup RTM yang diadakan sepenuh hari RTM ke-73 di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM, Kota Kinabalu, Malina Zia berharap semangat kerjasama dan hubungan baik antara kakitangan RTM Sabah akan terus mantap bagi memastikan tanggungjawab dan peranan RTM sebagai agensi penyiaran kerajaan terus terlaksana. Dalam pertandingan ini, pasangan bergu Markus Tikunan dan Rosli Daud muncul juara apabila menewaskan pasangan Irwan Zakilan
dan Muhammad Shah Abdul Salam dalam perlawanan akhir. Tempat ketiga dimenangi Jiro Sabalah dan Sipin Petrus yang menewaskan pasangan Salabin Bahan dan Nur Najwa Zulaika Maning. Hadiah kepada para pemenang disampaikan Ketua Biro Fasiliti dan Logistik Kelab Sukan dan Kebajikan RTM Sabah, Sipin Petrus. 16 pasukan menyertai pertandingan ini. 13 pasukan dari beberapa daerah negeri ini berentap dalam kejohanan pingpong peringkat negeri Sabah 2019. Kejohanan yang bermula semalam dan akan berakhir Ahad ini berlangsung di Denham. Presiden Persatuan Pingpong Sabah STTA Edward Chua berharap kejohanan ini dapat menggilap lebih ramai atlet pingpong yang berpotensi diketengahkan di peringkat lebih tinggi. Beliau berucap ketika merasmikan kejohanan pingpong peringkat negeri Sabah di Dewan Sekolah Jenis Kebangsaan China SJKC Chonghua di Denham. Edward Chua berkata pencapaian Sabah dalam sukan pingpong pada masa lalu amat memberangsangkan apabila atlet pingpong negeri berjaya ke peringkat separuh akhir dalam kejohanan sukan Majlis Sukan Sekolah Malaysia MSSM, manakala atlet pingpong kategori wanita Annie Kong terpilih mengikuti latihan intensif di Sekolah Sukan Bukit Jalil. Selain itu, atlet terlibat juga terpilih menjalani latihan intensif dalam skuad nasional sekaligus menjadi harapan negara dalam kejohanan pingpong di peringkat kebangsaan. Baik, uparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah untuk National 7 pagi ini. Kembali bersama Nazri di Angkasa Puri. Silakan, Nazri.